Di dalam sebuah hadis riwayat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang terdapat 7 golongan yang akan mendapat naungan ataupun perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat kelak. Pertama, pemimpin yang adil, al-imamul adil. Kedua, seorang pemuda yang sibuk beribadah, taat, bersungguh-sungguh untuk melakukan ibadah, untuk sentiasa mencari rahmat dan kasih sayang Allah, disebutkan di situ. Yang kedua adalah pemuda yang sibuk beribadah, sibuk bermakna di dalam jiwanya mencari rahmat Allah, mencari kasih sayang Allah, beribadah, pelihara solatnya. Ini adalah di antara 7 golongan yang mendapat naungan, mendapat perlindungan di hari kiamat nanti, di hari kelak nanti. Tiada perlindungan yang sehebat selain daripada perlindungan daripada Allah. Dengarkan baik-baik. Yang kedua, anak muda yang sentiasa beribadah, sentiasa mencari rahmat Allah, sentiasa mencari kasih sayang daripada Allah. Nampak? Tempat yang kedua, pemuda yang sentiasa beribadah. Ketiga, seorang yang hatinya selalu terpaut dengan masjid. Ini bukan saja anak muda, malah kita ayah-ayah, ibu-ibu yang ada di rumah. Ketiga, orang yang hatinya sentiasa terpaut dengan masjid, dengan semangat hijrah yang bakal kita sambut. Ayah, ibu yang ada di rumah. Yang ketiga, golongan yang ketiga adalah mereka-mereka yang hatinya selalu terpaut datang ke masjid, akan rasa rugi, akan rasa menyesal, hatinya menangis, dalam hatinya akan menangis jika tidak dapat berjemaah di masjid. Inilah di antara golongan-golongan yang akan mendapat perlindungan di hari kelak nanti, perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Keempat, 2 orang yang saling menghormati dan saling menghargai kerana Allah Subhanahu wa taala, berkumpul dan berpisah kerana Allah Subhanahu wa taala, bertemu, berpisah 2 orang kerana Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah di antara orang-orang yang akan mendapat perlindungan, naungan di hari kelak nanti. Kelima, saudaraku seiman dan sekeyakinan, seorang lelaki yang diajak berzina oleh wanita yang kaya dan cantik, tapi ia menolaknya sambil berkata, aku takut pada Allah. Ini juga cabaran. Cabarannya sangat besar pada kita pada hari ini. Banyak anak-anak muda kita, banyak orang-orang dewasa kita, saudara-saudara seagama kita yang hancur habis kerana zina, kerana pergaulan-pergaulan sosial yang macam ni. Ini adalah satu cabaran pada kita. Bukan terletak pada pihak berkuasa PDRM, malah semua ahli jawatan kuasa, malah semua ahli penduduk kampung bertanggungjawab untuk membentras, untuk mengingatkan saudara-saudara kita, jangan hampiri zina, jangan berzina, jangan bergaul dengan yang bukan mahram, yang bukan ada ikatan. Tolong tegur. Jika kita biarkan bermaharajalela, pergaulan-pergaulan semacam ini, kita takut azab Allah akan turun, kita takut laknat Allah akan turun, sebab kita membisu, sibuk semua datang ke masjid, tetapi membiarkan anak-anak muda kita berpeleseran di sana sini, ya, pergaulan mereka berpegang tangan, naik motosikal tanpa ada segan silu. Ini bahaya tuan-tuan. Bukan tanggungjawab polis semata-mata, malah tanggungjawab seluruh masyarakat untuk sama-sama membentras gejala-gejala sosial seumpama ini. Keenam, saudaraku, di antara golongan orang yang mendapat naungan adalah seseorang yang bersedekah dengan menyembunyikan hingga tangan kirinya tidak mengetahui apa yang diinfakkan oleh tangan kanannya. Rajin bersedekah, ikhlas, tidak menunjuk-nunjuk. Dia dengan Allah saja dalam hatinya, berapa ringgit, 1 ringgit, 200 ringgit, 300 ringgit, semuanya ikhlas, tanpa diketahui oleh siapa-siapa, ikhlas. Ini adalah orang yang akan mendapat perlindungan, naungan Allah Subhanahu wa taala di hari kelak nanti. Ketujuh, seseorang yang berzikir pada Allah Subhanahu wa taala dikala dia bersendirian, meleleh air matanya, menangis, rindu pada Rasulullah, rindu pada Allah. Ini adalah kelazatan iman. Ini adalah di antara orang-orang yang mendapat naungan, perlindungan di hari kelak nanti. Tengah malam bangun tahajud, mencari Allah. Saudaraku, coba kita istiqamah, coba kita berazam, kita tinggalkan
semua kelalaian-kelalaian yang kita lalui selama ini dengan semangat hijrah yang datang ini, mari kita bermunajat, bangun tengah malam, cari Allah, mengadu pada Allah. Saudara-saudaraku, saya tahu termasuk diri saya sendiri, banyak cabaran, banyak dugaan, banyak rintangan yang kita hadapi. Rintangan cabaran daripada anak kita sendiri, permasalahan di tempat kerja, dan macam-macam lagi. Bangun tengah malam, mengadu pada Allah, mengadu pada Allah, cari Allah saudaraku. Itu sajalah cara yang terbaik. Mengadu pada Allah, minta pada Allah, Allah bantu saya menangis, bantu saya selesaikan. InsyaAllah Allah tidak akan zalim. Allah tidak akan membiarkan umat manusia yang begitu tidak mampu mengatasi masalahnya. Mengadu pada Allah, Allah akan bantu selesaikan masalah kita. Itulah senjata di antara senjata-senjata yang ampuh untuk kita menyelesaikan masalah. Terutama ayah-ayah, ibu-ibu yang ada di rumah, yang anaknya bakal akan menghadapi peperiksaan SPM. Ajak anak-anak kita, termasuk kita sekali, bangun bermunajat, minta pada Allah. InsyaAllah saksikan janji Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah tuan-tuan, ayah, ibu yang ada di rumah. Itu sajalah sedikit sebanyak perkongsian daripada hijrah yang boleh saya kongsikan.